Hai semua. Dah lama saya tak buat video POV eh. Okey, hari ni saya buat video POV. Tapi dah lain lah. Saya dah bawa lori lain lah. Company pun lain. Lori pun jenis yang lain juga. Dulu Scania, sekarang kita bawa Volvo eh. Inilah dia. So tapi lori ni dia gear dia auto eh. Yang mana yang tak tahu lagi, saya bagi tahulah. Sekarang dah saya dah tak bawa Scania. Saya dah bawa lain dah. So saya akan tunjuklah saya bawa lori apa. Jom kita tengok. Saya bawa lori tanker eh. Saya bawa lori tanker. Tanker tepung. Inilah dia. Lori tanker tepung. Longgar eh. Inilah dia. Saya nak pergi buat perhantaran ni. Sekejap lagi. Diorang nak barang pukul 2. So saya nak pergi gerak ni. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Gear auto macam ni je. Senang je. Semua auto lah, senang. Kita nak pergi buat perhantaran eh. Tapi saya kena reverse dulu. Dekat je ni. Tempat saya hantar dia dekat je. Macam trailer ni dia pendek tau. Dia pendek. So trailer ni dia macam trailer kalau bawa kontena 20 kaki macam tu lah. Macam ni lah ibarat dia. Dia laju eh. Dia bukan 40 kaki. Dia lebih kurang berapa kaki eh? 35 kaki eh. Ke lagi pendek? Saya tak tahulah. Tanker yang ini lah, tanker saya. Tanker orang lain elok je. Tanker orang lain 40 kaki. Saya punya je dia pendek sikit, kontot-kontot. Jom kita mulakan perjalanan. Saya bawa muatan tepung eh. Tanker tepung. Tengok kanan. Okey, kanan. Baru nak cakap kanan clear. Tapi ada kereta. Tengok kiri. Kiri pun ada kereta. Keluar simpang relax-relax, santai-santai. Jangan kelang kabut. Okey, dah clear, jom. Kalau boleh tengok banyak kali pun tak apa. Tengoklah sampai puas hati. Kiri kanan, kiri kanan. Tak kisah. Janji selamat eh. Ini Volvo jenis Volvo FM. Inilah dia. Muatan saya dalam tepung ni dalam 25 tan ni. Campur lori lebih kurang 41 tan. Berat keseluruhan lah 41 tan.
dah lama tak saya tak buat video kan. Minta maaf lah, saya pun dah tukar ni kan, tukar ke peni. So saya stop sekejap lah. So now kita start balik video eh. Macam ni lah, bawa Louis Volvo auto pula tu. Memang sempoi. Relax je eh, ini je. Main brek je, main pedal minyak itu je. Kita nak ke kiri. Tengok kanan. Kanan clear. Tengok kiri. Clear. Kiri clear eh. Keli bunyinya. Apa tu keli? Sedap tak bunyi dia? Bunyi dia oi, steam juga eh. Nah, Volvo sedap juga bunyi dia. Traffic light merah. Berhenti, jangan jalan. Oi, dia langgar traffic light. Tentang-tentang kecil, dia langgar traffic light eh. Macam dekat, kalau nak parking kan, lori ni tak ya, dia tak ada P kan. Kat sini tak ada P. Dia N je. Parking kan N, gear letakkan N eh. Lepas tu tarik handbrake, settle. Ni kereta ni dah kenapa ni? Dia bergaduh ke apa ni? Seorang kat situ masing-masing menyempit ni, kenapa ni? Langgar tu feel like. Hey, orang Malaysia, orang Malaysia. Seorang lagi langgar traffic light. Jom jalan. Ialah pemandangan dekat lori Volvo ni. Sama je, tak ada yang lain pun eh. Cuma Volvo punya cabin ni dia sempit sikit lah. Macam saya dah biasa Scania kan. Scania tahulah dia punya cabin memang memang besar lah cabin Scania, luas. Macam Volvo ni ada cabin yang high, jenis high kan, tinggi kan, ada. Tapi tak banyak lah. Banyak, kalau jenis FM ni banyak yang kabin dia tak tinggi. Kalau dapat yang kabin tinggi tu best. Boleh berdiri eh dalam lori ni. Seronok sikit. Nak tukar baju ke nak apa kan, senang. Pergi kilang roti ni dekat je, tak jauh pun. Yang mana yang tahu sila komen eh. Kat mana saya nak pergi ni? Ada yang tahu, tahulah. Kalau tahu komen kat bawah eh.
lama dah. Berapa hari saya kerja sini? Dah training, saya training kat sini 5 hari eh. Training untuk tanker saja. Saya training 5 hari. 5 hari eh training tanker. Bukan yang terus boleh bawa eh. Bawa lori tak ada masalah lah. Tanker tu, barang tu kita nak keluarkan macam mana? Nak kena tahu tu je. So, alhamdulillah saya dapat. Tapi masih dalam mod perbelanja apa belajarlah. Sambil-sambil saya bekerja seorang-seorang sekarang ni, buat sendiri, sambil-sambil saya belajar. Mana yang saya tak tahu saya akan tanyalah. Otai-otai kita. Otai ajar saya A, saya buat A. Otai ajar saya buat B, saya buat B. Macam tu lah sekarang. Kita dah nak sampai. Depan tu simpang. Kita dah hampir sampai. Ni dia agak sempit lah. Tak boleh, kena berhati-hati lah. Ada motor, ada kereta kat sini. Motor lah bahaya sikit. Banyak motor kat sini laluan ni. Okay bosku,
Johor jalan ni. Jalan kampung kan. So berhati-hatilah siapa yang pergi sini. Kena lebih berhati-hatilah.